Satu seruan dan juga cabaran yang berat daripada Datu Sri Muhammad Sabu Sebagai Menteri di Pertanian dan Keterjemahan Makanan di Kementerian uh, Pertanian ya Jadi semasa dalam ucapan Datu Sri Muhammad Sabu Dalam merasmikan anugerah perkhidmatan cemerlang LKIM tahun 2025 Itu antara kenyataan dan juga ucapan daripada Datu Sri Muhammad Sabu Selain daripada mengucapkan tahniah kepada penerima-penerima anugerah perhikmatan yang uh, berjaya mendapatkan anugerah ini. Jadi sahabat semua saya ingin membawakan anda intipati cabaran yang disuarakan ya oleh Datu Sri Muhammad Sabu dalam ucapan beliau. Jadi sekali lagi tanpa membuang masa, ayo kita bersama-sama untuk menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam Malaysia Madani Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa nursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara saudari pengacara majlis yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Faiz Fadil Pengurusi LKM yang berbahagia Dato' Luqman bin Ahmad, Timbalan Ketua Setiausaha bagian Pembangunan KPKM yang berusaha Encik Hamdan Mamat, Ketua Pengarah LKM yang memberi nasihat jaga keselamatan, jaga kesihatan. <laughs> yang mengucap tadi memberi nasihat jaga kesihatan. <laughs> Yang berusaha Puan Rashima binti Baharudin Timbalan Ketua Pengarah LKM Yang berusaha Dr. Haji Abdul Salim bin Haji Tajuddin Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Pengurusan LKM Yang berusaha Tuan Haji Hamid Bahari Pengurusi Persatuan Nelayan Nekmat Ahli-ahli jemaah Lembaga Pengarah LKM Ketua-ketua Jabatan Agensi Kementerian Pertanian dan ketajaman makanan para penerima anugerah rakan-rakan media para hadirin hadirat yang dihormati sekalian hari ini kita berada dalam majlis anugerah perkhidmatan cemerlang LKM tahun 2025 mereka yang dipilih itu kita harap akan meneruskan kerja-kerja mereka yang sebaik mungkin untuk berkhidmat kepada diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, negara kita. Yang paling penting, kita sebagai hamba Allah membuatlah pengkhidmat yang terbaik sebelum kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Anugerah perkhidmatan cemerlang bukanlah sekadar pengiktirafan ke atas pencapaian yang telah dicapai. Sebaliknya, ia adalah simbolik kepada budaya kerja yang cemerlang. Kualiti perkhidmatan yang unggul dan semangat kerja berpasukan yang utuh. Pada hari ini kita akan meraihkan 105 orang penerima anugerah yang telah memberikan perkhidmatan yang cemerlang khususnya kepada LKM serta golongan sasar. Suka saya tekankan bahawa pengiktirafan yang diberikan hari ini adalah selari dengan pelaksanaan reformasi kerenah birokrasi yang berkuat kuasa pada 24 November 2024. Langkah ini berhasrat melonjakkan produktiviti negara dengan mengurangkan kerenah birokrasi seiring dengan visi Malaysia Madani. Saya berbangga kerana LKM telah berjaya melaksanakan perubahan yang signifikan antaranya mempercepatkan kelulusan lesen urus niaga ikan dari 21 hari kepada 14 hari kadang kita dalam birokrasi ini memang masalah tapi kita dapat percepatkan insyaAllah terima kasih kepada pegawai semua bahkan kadang-kadang kita nak buat satu apa ladang ternakan ayam kadang-kadang tunggu berlama kita nak mesyuarat majlis daerah nak mesyuarat itu DO pergi Mekah nak mesyuarat pula ketua elektrik tu tak ada maka dia akan berpanjangan. Soal birokrasi ini perlu kita ambil langkah supaya ia dapat dipercepatkan penyelesaiannya. Mempercepatkan semakan silang status nelayan meninggal dunia bagi pembayaran elaun sara hidup nelayan daripada tujuh hari kepada satu hari saja sekarang. Tahniah kepada semua. Pencapaian ini jelas membuktikan bahawa reformasi yang sedang digerakkan oleh Kerajaan Madani boleh dilaksanakan asalkan ada keberanian dan keinginan untuk berubah. Bak kata pepatah, hendak seribu daya kalau tak nak seribu dalih. <tuh> Saya teringat kisah keyakinan Rusdi Mamat, jutawan nelayan yang menerima anugerah nelayan jaya SPPNK 2025. Kisah kejayaan beliau wajar dijadikan teladan. Bermula dengan sebuah bot kecil, kini beliau memiliki aset berjuta ringgit. Di sebalik kejayaan beliau ini, tentulah kerajaan melalui LKM telah memainkan peranan yang diperlukan seperti menyediakan bantuan teknologi, pukat tunda serta dana pembangunan. Kerajaan boleh facilitate tetapi sikap diri, ketekunan, budaya kerja itu ada kepada seseorang. Sebab itu kita jangan selalu saya sebut ini, walaupun orang jemu dengan jemu Orang Tionghoa, dia datang ke Melaya dahulu, selais pinggang. Bukan semuanya kaya. Tapi bagaimana mereka bekerja sehingga mereka kemudian yang menjadi kaya raya. Saya sebut tadi kepada pegawai kita sini, Datuk Lokman. Saya dengan mata kepala saya melihat sendiri orang Tionghoa ambil upah angkat najis daripada sekolah, daripada bandar-bandar kerana tahun 60-an belum ada tandas, pam air dan sebagainya tapi mereka bekerja dengan begitu tekun akhirnya anak cucu mereka menjadi kaya raya. Artinya begitulah juga kita lihat dalam bidang kelautan ini. Sama-sama ke laut tapi akhirnya kita melihat mereka kaum Tionghoa ini mempunyai kilang-kilang hiliran, fishbowl dan sebagainya. Kilang memproses ikan bilik, jemur ikan bilik dan sebagainya. Mereka turun bersama nelayan Bumi Putera kita 60 tahun dulu 70 tahun dulu sama-sama miskin Tapi mereka sekarang memiliki kilang-kilang kecil ataupun kilang-kilang SME Yang bagaimana hidupan hiliran daripada nelayan itu mereka dapat usahakan Dia hanya menjadi cabaran kepada kita Daripada pengusi pengarah semua Supaya kita dapat lahirkan masa akan datang Usahawan Bumi, bumi Putera dalam perikanan ini Uh, dan saya bertanya di Pangko Orang Tionghoa yang menjemur ikan bilis itu Usaha ikan bilis Saya tanya dah berapa tahun usaha ini Dia kata sudah 50 tahun Saya sambung daripada bapak saya Artinya nak capai kejayaan seperti itu Bukan datang menggolek Ia sambung usaha bapaknya sudah pun 50 tahun usahawan itu Sebab itulah kita nelayan kecil Penerima subsidi Kita harap 15-20 tahun lagi dia sudah mampu sekurang-kurang pendapatannya boleh melepasi untuk membayar cukai. Artinya sudah berada di, di atas daripada B40. Ini harapan kita. Berjaya atau tidak bergantung kepada tekad dan usaha kita. Justru saya ingin menyuruh kepada semua warga LKM supaya bekerja lebih keras lagi untuk menghasilkan lebih ramai jutawan nelayan seperti saudara Rusdi. Saya amat yakin ada ramai lagi nelayan yang berpotensi di negara kita ini Ramai Tapi kita pihak pemerintah LKM perlu, perlu facilitate mereka Sementara kita meraihkan kejayaan dan kecemerlangan yang dicapai hari ini Kita tidak boleh alpa dengan cabaran-cabaran besar Yang sedang menanti di hadapan kita Antaranya adalah tuntutan kelestarian sumber dan alam sekitar yang semakin kritikal. Begitulah juga dalam RUU yang diluluskan di Parlimen dan Dewan Negara baru-baru ini, iaitu bagaimana di antaranya tangkapan di laut ini kemungkinan akan berkurangan kerana berlaku pembangunan di tepi pantai. Maka perubahan nelayan itu kepada nelayan darat, aquaculture dan sebagainya perlu dipertingkatkan. Oleh itu LKM bersama DOF akan memainkan peranan supaya hasil ikan di negara kita ini SSR sentiasa dalam keadaan mencukupi. Alhamdulillah dalam semua sektor makanan di negara kita Alhamdulillah sektor perikanan aquaculture hampir mencapai SSR di Malaysia ini. Tahniah kepada semua tuan-tuan dan puan-puan para pegawai daripada KSU sampailah kepada yang paling bawah. Revolusi teknologi dan digital, digitalisasi menuntut kita untuk sentiasa relevan. Ini perubahan kepada AI sekarang ni macam-macam. Saya yang tak tahu menari pun dia buat AI menari cukup cantik. <laughs> ada yang buat muka hodoh pun ada, tak apalah. Itu hak mereka. Akhir sekali kita perlu bersiap segera untuk ancaman ekonomi dan isu keselamatan termasuk persaingan global dan kegiatan penangkapan ikan secara haram yang masih berleluasa di persekitaran uh, lautan negara kita kemarin mesyuarat kabinet air Rabu lepas iaitu diluluskan uh, pusat untuk pendaratan ikan tuna di Pulau Pinang dan bukan sahaja pusat pendaratan ia juga akan menjadi satu usahawan baru dalam tuna dan hilirannya begitu juga di Labuan maka kita akan lihat satu lagi akan jelma satu perusahaan yang besar pada masa akan datang ialah hal pendaratan tuna dan industri hiliran daripada tuna itu dan ikan ini kita tahu dia kalau diproses dia akan jadi harga yang cukup mahal dan pengusaha laut dalam akan mendapat pendapatan yang lebih baik dan akan juga mendapat kerajaan juga akan memperolehi pendapatan daripada perusahaan laut dalam terutama perusahaan tuna ini. Kesemua cabaran ini bukanlah halangan sebaliknya adalah peluang untuk LKIM membuktikan lagi keupayaan dan komitmennya. Saya percaya dengan semangat inovasi dan kerja keras yang kita raihkan hari ini, LKI mampu menggalas tanggungjawab ini dengan cemerlang. Akhir kata, saya ucap terima kasih kepada semua. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya meresmikan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia tahun 2025 wabillahi taufik wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di pohonnya bapa data sri terus ke